kawasan Sulaman menuju ke Wambi sedang dalam pembinaan, tapi nampaknya tidak ada pekerja buat masa ini. Kerja-kerja terpaksa ditangguhkan seketika, sementara selesainya mungkin PKP ya, barulah kerja-kerja disambung semula. Kawasan Jalan agak jam sedikit, mungkin masih ada roadblock di hadapan sana tuh, di kawasan UMS ataupun Mini Putrajaya. Thank you.
tahan jam. Banyak kedai motor pun sudah mula beroperasi. Wow, big bike. MC09.